Okay, so before that, agenda presentation, my agenda for my today's presentation basically ada 4. So first kita akan identify on the common problems in ASD children that related to nutrition. And then number 2, the myth and the facts about the ASD and food. Yang ini memang sangat panas lah, banyak sangat mitos. Okay, lebih daripada fakta when it comes to food related to autistic child. And number 3 is I want to share with you guys some of the healthy eating guidelines that parents and the caregiver can try to practice to their autistic child. And number 4 is the tips to tackle child eating challenges. Okay, let's begin the presentation. So these are based on my literature review, based on my study and all the research conducted before, these are the common nutrition related problems in ASD child. Okay, the first one is there is a lot of research shows that most of the ASD child, they are lack of dietary fiber in their diet. Okay, dietary fiber ni merujuk kepada serat dalam makanan, dan most of the sources of serat dalam makanan adalah datang daripada buah-buahan dan sayur-sayuran. So kita boleh nampak obviously kat sini, most of the child with ASD, diorang ada masalah kekurangan pengambilan buah-buahan dan sayur-sayuran, dan begitu juga makanan karbohidrat yang tinggi fiber macam wholemeal bread, all the whole grain product lah, produk-produk yang dihasilkan menggunakan whole grain. So that is the main, one of the main problems, that common nutrition problem that kita kaitkan dengan ASD child. Okay, nombor kedua adalah energy intake. Okay, energy intake ni merujuk kepada berapa banyak makanan yang mereka consume. Okay, adakah energy ni diukur melalui kalori? Okay, adakah kalori yang diambil oleh setiap kanak-kanak itu adalah mencukupi ataupun tidak? Okay, dia ada dia punya guidelines and recommendation. Contohnya untuk orang dewasa kita kena ambil kalau dia bergantung kepada umur kita, jantina dan juga how active we are. Kitakah kita ni jenis yang sangat aktif, adakah kita ni jenis hanya duduk depan skrin sahaja, that is passive. Okay, kadar keperluan energi adalah berbeza mengikut ketiga-tiga faktor ni, jantina, umur dan juga physical activity level. So untuk kanak-kanak ASD, daripada hasil kajian-kajian lepas didapati dia ada pelbagai. Okay, ada kajian yang menunjukkan kanak-kanak ASD ni tak cukup kalori yang diambil untuk sehari. Selalunya untuk kanak-kanak, if I'm not mistaken, dalam 1000 kalori sehari. Tak apa, kejap lagi saya akan share dengan you all. Tak capai. Okay, and at the same time, ada juga kanak-kanak ASD ni, dia akan terlebih ambil. Okay, because benda ni kita boleh reflect melalui weight status of kanak-kanak ASD di Malaysia. Okay, didapati incidence of and obese among ASD child in Malaysia is increasing. So maksudnya apa? Mereka mengambil lebih banyak kalori daripada yang diperlukan. So dia is sort of like a dual burden lah. Masih ada lagi below level of recommended, and ada lagi kes-kes yang ambil terlalu banyak melebihi keperluan energi dia sehari. Yang ketiga adalah mengenai masalah paling mencabar untuk ibu-ibu. Dia bukan hanya mencabar dari segi physical, but definitely mental of the parents and also the caregiver, this picky eater problem. Okay, because most of the autistic child, we can see that it's so obvious, they only prefer certain food only. Dia ada macam-macam lah cara dia kan. I think most of the parents pun memang tahu anak-anak masing-masing. Ada certain food dia memang nak avoid, dan dia letak certain syarat. Warna makanan ni mesti macam, kalau warna hijau saya tak suka, kalau dia terlampau crispy saya tak suka, kalau ada bintik-bintik hitam kat makanan tu saya tak suka, benda-benda macam tu. Kalau dia terlalu lembik tak suka, for example. So ini juga adalah satu masalah besar, dan selalunya masalah inilah akan menyebabkan berlakunya nutritional deficiency. Nutritional deficiency ni bermaksud certain nutrients like vitamins, mineral, protein, carbohydrate,
dan juga lemak yang tidak mencukupi. Okey, contohnya vitamin A ataupun badan dia kekurangan kalsium dan sebagainya disebabkan oleh masalah picky eaters ni. Sebenarnya dia berkaitlah antara satu sama lain. Okey, selain daripada tu satu lagi cabaran yang paling utama for ASD child adalah dia punya tingkah laku. Behavior dia semasa in terms of selective in texture, taste and also presentation of color of the food, okay? Dan juga behavior dia di meja makan. Itu juga merupakan salah satu masalah yang utama lah. Contohnya kanak-kanak itu akan menunjukkan tantrum, meltdown and so forth, yang menyebabkan that sesi makan itu adalah sangat mencabar. Okay? Saya pernahlah berkongsi, not to say berkongsi, ada beberapa ibu bapa pernah berkongsi dengan pengalaman how they feed their child. So mereka menganggap this picky eater dan juga this behavior during makan adalah satu masalah yang sangat membuatkan ibu bapa rasa sangat stres. Same thing goes to the caregivers. Tapi tak apa, kat sini I'm here to share with you guys some of the tips and guideline yang saya dapatlah sedikit membantu dan memberi guideline yang saya harap at least tak banyak tapi ada sikit dapat you all praktiskan. Yang paling penting kita tak nak kanak-kanak di bawah jagaan kita tu kekurangan energi ataupun dia mengalami certain nutritional deficiency. Okay? Dan sebagainya. Okay, these are some of the issue yang I just bahagikan kepada tiga. Yang paling utama adalah food neophobia. Food neophobia ni maksudnya mereka takut kepada makanan baru yang diperkenalkan. They have this rigid dia dah biasa dengan satu benda. I pernah juga dengar parents yang macam anak dia hari-hari dia kena ada ayam goreng bahagian peha sahaja. Every single meal dia hanya makan itu. Sebab apa? Dia tak boleh diperkenalkan dengan makanan lain. Dia akan jadi, dia tak suka. Dia tak suka. So that is food neophobia. And number two, definitely masalah tingkah laku. Macam saya cakap tadi, dia akan tantrum, meltdown. And just ask the kids to sit dekat meja makan juga merupakan satu cabaran. Apatah lagi nak suruh mereka habiskan makanan yang ada di atas meja tu. Tak apa, insyaAllah saya akan cuba share some of the tips yang kita boleh cuba untuk mengurangkan isu-isu di meja makan ni nanti ya. Even can up to some kids can be very aggressive, dia sampai meludah dan mencampak makanan dan sebagainya. Okay, seterusnya adalah food selective and sensitive. Mereka terlampau sensitif, mereka mengutamakan sesuatu tekstur, mesti rasa dia mesti manis, mesti masin, pedas or whatever, dan ada certain suhu. Kalau terlampau sejuk tak boleh, kalau panas tak boleh, kalau suam tak boleh. Benda-benda ni baru berlaku ya. And then ada yang prefer keras, makanan yang keras, ada yang lembut, ada yang tak suka rasa yang very strong flavor and some of them suka rasa yang sangat berflavor ya. Okay, then all other things lah. Basically this food selective and sensitive ni dia ada kaitan dengan isu motor dan sensory of the child.